Saja, malah uh, ini merupakan satu tanda kebebasan bersuara. Siapa sahaja yang mempunyai kepentingan dalam kekuasaan perlu bertanggungjawab kepada rakyat untuk menjawab berbagai persoalan. Tetapi hari ini keadaan nampaknya sangat berbeza. Eh? Keadaan menjadi bertambah teruk dan buruk. Bukan saja intimidasi daripada segi salah guna undang-undang, uh, salah guna uh, pasukan keselamatan, aparat-aparat rejim, tetapi juga kita lihat ada seperti elemen seolah-olah uh, mereka cuba menyalahgunakan proses mahkamah. Di dalam alasan penghakiman tersebut, yang arif telah menyentuh satu perkara yang penting, iaitu pihak pegawai penyiasat SP-12 dan SP-13, kedua-duanya pegawai polis uh, yang menyiasat kes uh, pistol tiruan dan kes zada, telah gagal untuk panggil dan merakam percakapan siasat perhasuha Salvador dan gagal untuk siasat Datuk si Anwar Ibrahim. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih kepada rakan-rakan media. Mohon maaf atas kelewatan. Tujuan kita panggil sidang media ini, kita nak pecahkan sidang media ini kepada dua bahagian. Okey, boleh ya? Dua bahagian. Bahagian pertama adalah terkait dengan isu uh, saman ataupun penghakiman yang telah diperolehi oleh Farha Shafa Salvador di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur minggu lepas dalam satu tindakan saman fitnah yang telah pun uh, Farha Shafa Salvador failkan terhadap uh, Cik Gubad Alright, seperti mana semua sedia maklum Pemakluman daripada media diperolehi pada tarikh 29 Januari 2026 Pada waktu dan ketika 29 Januari 2026 Cikgu Bad, Badrul Hisham Dia tidak pernah menerima, melihat mendapat memperolehi sebarang saman atau writ atau pernyataan tuntutan terkait dengan saman fitnah yang telah difailkan oleh Faraj Bapa Salaudah terhadap beliau. Dan itu yang pertama. Kedua, pada tarikh 29 Januari 2026 tersebut, kita dapati bahawa perbicaraan telah berjalan sebelah pihak maknanya cik bat tidak hadir peguam pun tidak hadir ketiga kita juga telah memperolehi maklumat setelah kita lakukan carian fail bahawa pada 12 Januari tak silap saya ada satu perbicaraan yang dijalankan sebelah pihak di mana Faraj Muhammad Salvador telah masukkan keterangan beliau dan pada waktu dan ketika itu 12 Januari 2026 Cik gubat tidak hadir, peguam tidak hadir dan ini penting Farha Wafa Salvador tidak diperiksa balas oleh pihak pembelaan setelah mengambil kira semua perkara tersebut dan setelah pada 29 Januari kita memperolehi makluman melalui kenyataan media, melalui media sosial, melalui tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada waktu dan ketika itulah pada kali pertama Cikgu Bat mengetahui bahawa ada penghakiman terhadap beliau dan ada bicara terhadap beliau terkait dengan saman yang dibawa oleh para Farajwaka Salvador kepada Cikgu Bat tersebut So for all intents and purposes He only knew about the trial, only knew about the judgement, only knew about the case on the 29th of January 2026. Thereafter, we made a file search and it was confirmed that on the 12th of January 2026 a trial had taken place in KL High Court and at that trial Farhash Wafa Salvador gave evidence and he was not cross-examined by either Cikgu and or his lawyers So apa yang kita kena buat dari segi undang-undang kita perlu filekan satu permohonan yang dipanggil mengenepikan penghakiman tersebut Alright. So kita telah pun sediakan affidavit sokongan yang telah pun kita baru saja uh, sign kita baru saja telah uh, tanda tandatangan di hadapan mahkamah selalunya kita akan sign di pejabat atau di hadapan Pusul Jaya Sumpah dan kita buat secara online tapi seperti mana tuan-tuan dan puan-puan sedia, sedia maklum sistem baru nak up so kita buat persediaan kita dah filekan kita dah sedia affirmkan affidavit ini dan kita akan filekan perkara ini bersama dengan notis permohonan untuk mengenepikan penghakiman tersebut kerana insyaallah pada hari ini kerana cikgu bat percaya beliau ada hak untuk letakkan soalan-soalan kepada Farhash Wafa Salvador pertama kedua sebagai rakyat Malaysia dia ada hak untuk membela sebarang tuntutan yang telah difailkan terhadap beliau So can we make this very clear Sebab ada pihak-pihak yang menyatakan Bahawa dia kalah saman Betul Setakat hari ini dia kalah saman Betul Setakat hari ini mahkamah telah mengarahkan RM550,000 dibayar Oleh Cikgu Bat dan seorang lagi defendant Nur Faiz kepada Faraj Bafa Salvador. Tetapi rakyat Malaysia kena ingat perkara ini. Bagaimana mungkin dikatakan serahan saman itu berlaku sedangkan cikgu bat sendiri mengesahkan dalam dokumen ini kita sahkan bahawa dia tidak ada pengetahuan langsung tentang tarikh bicara, dia tidak pernah lihat langsung secara penuh saman dan penyataan penyataan yang telah difailkan. Okey, so itu yang kita sedang lakukan dan kita serahkan kepada budi bicara Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi untuk meneliti permohonan dan memanggil permohonan itu untuk dibicarakan. Dan harapnya um, akan menyebelahi kita. Alright? So, itu tentang kes Cikgu Bud dulu. Part kedua lepas ni, mungkin Cikgu Bud nak tambah. Oh, ok. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Uh, pertama sekali, saya ucapkan terima kasih sekali lagi uh, saudara Rafiq dan kawan-kawan peguam uh, mewakili saya. Uh, kali ini ialah saya dikejutkan beberapa hari lepas oleh lah hanya tahu melalui laporan media saja apabila saya dikatakan kalah saman Uh, bernilai hampir lebih apa uh, 250000 ataupun uh, 500000 eh, apabila ada dua pesalah tersebut okey dan hakikatnya saya tidak tahu dan saya tidak diwakili oleh sesiapa dalam mahkamah dan ia adalah keputusan sebelah pihak eh. uh, saya merasakan uh, saudara datuk farhaj eh, dan peguamnya berbesar hati untuk tidak melawan uh, perintah ini dan menerima dan uh, kita pergi ke mahkamah penuh untuk perbicaraan tersebut Pertama, kedua, uh, saya juga ingin menarik perhatian uh, Kerajaan ini merupakan kerajaan reformasi Mereka sering mengatakan bahawa sebelum ini, saya juga sebahagian daripada mereka Sering mengatakan bahawa rakyat berhak bertanya, rakyat berhak bercakap tanyalah apa saja malah uh, ini merupakan satu tanda kebebasan bersuara siapa saja yang mempunyai kepentingan dalam kekuasaan perlu bertanggungjawab kepada rakyat untuk menjawab pelbagai persoalan tetapi hari ini keadaan nampaknya sangat berbeza eh? Keadaan menjadi bertambah teruk dan buruk. Bukan saja intimidasi daripada segi salah guna undang-undang, uh, salah guna uh, pasukan keselamatan, aparat-aparat rejim, tetapi juga kita lihat ada seperti elemen seolah-olah uh, mereka cuba menyalahgunakan proses mahkamah dengan memberi tekanan, saman demi saman dan sebagainya. Kamu tak boleh jawab apa negara ni sudah tidak boleh lagi rakyat bertanya membangkitkan sebuah persoalan sudah tidak ada kebebasan kan kalau macam tu kamu kan enjoy 2 per 3 kenapa tidak dipinda saja hak dan kebebasan bersuara dalam perlembagaan Malaysia senang kita lawan dalam bentuk yang berbeza tapi uh, nampaknya rejim hari ini uh, dalam keadaan tak tentu harga eh? Huh? tapi saya masih lagi melihat bahawa uh, mahkamah uh, adalah tempat yang betul untuk membela dan mencari keadilan dan kita menyeru seluruh rakyat Malaysia supaya jangan takut kan nah, kalau cik gubat bangkit seorang cik gubat boleh kena macam-macam tapi saya percaya kalau seluruh rakyat Malaysia bangkit dan mempertahankan hak mempersoalkan uh, apa juga ketidakadilan dan kepincangan yang muncul Uh, rejim ini tidak boleh bertahan dengan hanya tekanan dan intimidasi jadi saya ucap terima kasih terima kasih pada peguam dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang terus berdiri bersama melangkah bersama menyumbang dalam pelbagai bentuk termasuk juga kos-kos uh, peguam dan sebagainya jadi saya ucap terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh antara cara uh, penyerahan yang dikatakan berlaku adalah melalui kuria ataupun yang dikatakan secara tangan hmm, hmm, hmm. kita pun tidak tahu siapa yang terima kita pun tak kenal So inilah antara isu-isu yang kita akan bangkitkan dan kita harap lagi sekali dengan rendah diri kepada mahkamah kita berharap uh, untuk mendapat uh, pendengaran yang adil insyaAllah dan kita serahkan kepada budi bicara mahkamah untuk mengenepikan atau tidak tapi kita akan teruskan dengan segala apa yang kita boleh lakukan. Okey itu habis bab yang pertama. Uh, terima kasih lagi sekali tuan-tuan dan puan-puan. Kita uh, bersenang kata konfer. Berarti yang kita jadi kita pada tadi telah di file FDW telah pun di di sign, telah pun ditandatangani oleh sudah dia sumpah Tapi sebab sistem tu ada masalah Ada yang kata slow dan sebagainya Notif mula semua dah siap Kita akan kembali ke pejabat Kita akan try masukkan secara online Selepas ini Hari ini insyaAllah kita akan filekan file -kan. Hari ini kita akan filekan Alright uh, Affidavit ni pun bertarikh hari ini Affidavit sokongan bertarikh hari ini Alright Iaitu pada uh, 4 Februari 2026 Tarikh ini Okay uh, Dikatakan uh, addressnya di Pulau Pinang Tetapi Pulau Pinang ni dah lama Ya ya Dah lama And dah taruh Situ. Rumah situ. office? Uh, rumah, rumah, rumah Yang dikatakan uh, address uh, Yang last kali Last one address and lah Ya, ha. ya uh, Tapi dia bukan tak pemilik tak tempat tak itu Tak hmm. tinggal kat sana lagi lah bukan, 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 bukan Saya diserembat Baik Alright So kita serah pada mahkamah Tapi ini antara Sebab kenapa kita merasakan Lagi sekali Recapnya mudah 29 hari bulan Januari 2026 Baru saja Cikgu Bat tahu Tentang penghakiman tersebut 12 Januari Masa bicara Tidak ada Peguam Defender Mutahadi Paling penting tak ada hak untuk Tanya soalan Soal balas Question Lawan versi yang ditimbulkan oleh pihak uh, pelintif Maka kita menyatakan itu hak kita di sini undang-undang Dan kita harap mahkamah akan uh, menerima hujahan tersebut Selesai bab pertama Bab kedua Tuan-tuan dan perempuan Beberapa minggu lepas Kalau tidak saya minggu lepas Uh, Perdana Menteri Malaysia telah menyatakan dengan marahnya bahawa dia beri masa tujuh hari saja kepada civil service mereka-mereka yang bekerja dalam perkhidmatan awam ni kena tingkatkan mutu kerja, kena pastikan kerja selesai, kena bagi servis yang baik dengan begitu marah sekali saya tak bercakap pasal tujuh hari atau seminggu saya berkata tentang satu peristiwa yang berlaku dah masuk 18 bulan pada tarikh 6 September 2024 umum sedia maklum Yusof Rauta telah ditahan oleh pihak polis dan umum juga sedia maklum bahawa Yusof Rauta telah memberi rakaman percakapan kepada pihak polis ditanda sebagai exhibit D8 dan D9 di Mahkamah Tinggi Jenayah 4 Kuala Lumpur D8 dan di 9 pernyataan-pernyataan dalam rakaman percakapan pihak polis Yusof Rauta dengan jelas menyatakan dia merupakan mangsa perangkap dua individu iaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvador. Kemudian kita dapati apabila Yusof Rauta dibebas dan dilepaskan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 12 Jun 2025 yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi yang Arif Muhammad Jamil Husin Telah menulis alasan-alasan Penghakiman bertarikh 17 Jun 2025 Di dalam alasan penghakiman tersebut Yang Arif telah menyentuh Satu perkara yang penting Iaitu pihak pegawai penyiasat SP-12 dan SP-13 Kedua-duanya pegawai polis uh, Yang menyiasat kes uh, pistol tiruan Dan kes jadah telah gagal Untuk panggil dan merakam Percakapan siasat Farha Syuhafa Salwado dan gagal untuk siasat Datuk Si Anwar Ibrahim itu pada 17 Jun 2025 rentetan daripada tarikh-tarikh tersebut kita telah menghantar surat demi surat demi surat kepada IGP ada yang dijawab ada yang tidak dijawab IGP lama dan juga IGP baru Ini ketua polis pangkat paling tinggi di Malaysia kita tidak menulis kepada orang-orang yang menjadi pegawai penyiasat, orang yang jadi OCPD tidak. Kita tulis kepada pegawai berpangkat paling tinggi polis di Malaysia, the Inspector General. Kita tulis dan dia merupakan pegawai pemerintah kepada semua anggota polis di Malaysia ini. Akhirnya kita dapat satu surat surat tersebut melalui email semalam 3 Februari 2026 surat tersebut bertarikh 28 Januari 2026 dan saya bacakan bagi menjawab soalan berkaitan rakaman percakapan lain-lain saksi yang terlibat masih lagi menunggu arahan lanjut dari Yang Arif Timbalan Pendawa Raya memandangkan kertas siasatan berkenaan masih lagi dalam simpanan dan kajian Yang Arif Timbalan Pendawa Raya. Maknanya apa tuan-tuan dan puan-puan? Maknanya setakat 28 Januari setakat 3 Februari 2026, Datuk Sri Anwar Ibrahim masih belum dipanggil untuk rakam percakapan maknanya apa? Maknanya Faraj Wafa Salvador sehingga Hingga hari ini, 18 bulan selepas Yusof Rauter namakan mereka berdua dalam rakaman percakapan Selepas yang Arif Hakim dengan jelas menyatakan kegagalan pihak pendakwaan untuk menyiasat Farhaj dan Datuk S.A.W. Ibrahim ini Menimbulkan satu keraguan yang besar Pihak polis masih lagi belum panggil rakam percakapan Kenapa? Sebab fail berada di Jabatan Peguam Negara inilah masalah paling besar dalam negara kita ini kita mempunyai seorang Perdana Menteri yang kentak dan marah dan begitu gelabah marah dia dekat depan civil servant dia kata saya bagi kamu masa tujuh hari lapan belas bulan lapan belas bulan orang yang patut siasat dia sendiri masih belum siasat 18 months IGP baru sahkan 18 bulan Datuk Si Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvador tidak dipanggil di rakam percakapan sedangkan nama Anwar Ibrahim nama Farhash Wafa Salvador jelas Yusof Rauter telah nyatakan these two individuals terlibat dalam perangkap dia dengan dadah perangkap dengan dua pistol tiruan yang menyebabkan Yusof Rauter berada dalam penjara 9 bulan 10 hari. Siapa nak jawab ni? Siapa nak pulangkan balik kebebasan Yusuf Rauter selama 9 bulan 10 hari? Who is supposed to answer? Why did you put Yusuf Rauter behind bars pending a trial which eventually kita tahu bahawa dia merupakan mangsa perangkap. Mahkamah Tinggi Jenayah Kuala Lumpur telah bebas dan lepaskan dia. Kita tanya pelbagai persoalan, you senyap, you tak jawab dan sekarang you usahkan Farhad Shwafa Salvador dan Anwar Ibrahim tidak dipanggil untuk dirakam percakapan apa kehebatan dua insan ini Sedangkan rakyat Malaysia kita semua ada hak yang sama Sama ada you kaya, you berpangkat You ada gelaran, you tiada gelaran You kaya, you miskin You politician, you bukan politician You ada hak yang sama di bawah undang-undang Hari ini tuan-tuan dan puan-puan Kita bercakap sikit saja Percayalah Anda akan dipanggil oleh pihak polis untuk dilakukan percakapan Anda akan dibawa Polis akan pergi sampai Kedah Polis akan pergi sampai Sarawak Polis akan pergi sampai Perak Dia akan heret you 2-3 pagi Suruh you datang ke Dangwangi Suruh you datang ke Dangwangi suruh you pergi ke Bukit Aman dirakam percakapan kemudian akan diminta reman tapi dua insan istimewa di Malaysia 18 bulan tuan-tuan dan puan-puan langsung belum dirakam percakapan kalau Rafiq yang minta rakam percakapan tak apalah tak adil tapi yang tanya dan tegur kenapa tidak rakam percakapan ini adalah seorang hakim mahkamah tinggi dan hakim penuh dalam jawatan dia bukan pesuruhjaya kehakiman dia hakim penuh dalam jawatan rakyat Malaysia masa untuk bersuara adalah sekarang dan lihatlah 18 bulan daripada laporan dan laporan polis yang dibawa Yusof Rauta rakaman percakapan Yusof Rauta, sampai sekarang Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Farhad Wafa Salvador langsung tidak dipanggil rakam percakapan dan fail masih ada dengan DPP, Pejabat Timbalan Pulau Raya soalan jelas semua. Ah, uh, kes tadi rayuan kan. Eh? Kes yang lagi... spesifiklah. Lagi... Faraj Mafsal Modo ada dua kes besar. Alright. Pertama dia ada kes rayuan oleh DPP terhadap pembebasan beliau yang telah ditetapkan untuk bicara rayuan pada 15 Jun. Yusuf Rauter. Terhadap Yusof Rauter 15 Jun 2025 untuk uh, 2026 sorry untuk rayuan penuh DPP terhadap pembebasan dan pelepasan itu kes jenayah Yusof Rauter pun ada satu kes sivil Terhadap Datuk Anwar Ibrahim Yang masih belum berjalan lagi right. Ingat 8 soalan undang-undang Kekebalan imuniti yang diminta Yusof Rauter Kita telah tewaskan perkara tersebut Di mahkamah tinggi Dan kemudian Datuk Anwar Ibrahim telah merayu Ke mahkamah rayuan Dia dapat stay penggantungan Rayuan itu akan didengar pada 4 Mac 2026 Dan minggu lepas Kita terima lagi sekali Notis penukaran peguam cara So ini merupakan peguam cara yang dah tukar tiga kali dah Tak ada masalah Dato' Si Anwar Ibrahim nak tukar semua lawyer dia pun Tak ada masalah Dia nak tukar lawyer dia setiap hari pun Tiada masalah kan? Tapi masalahnya adalah Bila dia tukar lawyer dia nak minta masa tambahan Untuk failkan hujahat Itu yang kita rasa tidak adil dan kita juga boleh sahkan bahawa hakim yang akan mendengar kes ini sekiranya kes ini berjalan di mahkamah tinggi uh, bukan lagi hakim ya Arif uh, uh, Rosmawa tetapi hakim baru. Pada 30 Januari telah ditukarkan hakim dan pada tarikh yang sama juga Datuk Syed Anwar Ibrahim membuat pilihan untuk menukar peguam cara yang akan mewakili beliau. Okay, tak baik kan saya pun stay of uh, production Ya, yeah. yeah. kita falkan sekali, uh, -kan sekali dengan stay kita akan falkan sekali dengan stay kita akan falkan sekali dengan permohonan untuk mengenepikan penghakiman kita juga uh, mohon kebenaran mahkamah sekiranya dibenarkan untuk kita memfalkan pembelaan malah kita telah lampirkan pembelaan yang dicadangkan yang kita nak plan untuk file sekiranya permohonan itu dibenarkan kita kena go step by step kita kena hormat proses mahkamah kita minta kebenaran untuk mengenepikan penghakiman masukkan pembelaan sekiranya diizinkan boleh semua? Thank you very much everyone. Terima kasih. So, yang mana satu tak ada dulu uh, ke, ataupun nak pulang kepada mahkamah? pulang pada mahkamah pada kita hak dia adalah untuk pertahankan kes tersebut hak dia untuk tanya soalan kepada Datuk Faraj pasal Salvador kerana antara perkara yang nyatakan adalah berkaitan dengan apa yang semua orang tahu so sebab tu kita nak cross examine right what uh, about Nur Faiz kami difahamkan uh, saudara Nur Faiz uh, akan melantik peguam dia sendiri dan saya percaya peguam tersebut akan melakukan perkara yang sama dan kita serahkan benda-benda bicara peguam tersebut Yes. How can the theory be conducted when you apply the evidence? the main question the law allows undang-undang membenarkan sebenarnya pendengaran sebelah pihak dan undang-undang membenarkan serahan saman dilakukan dengan cara penyampaian ganti substitute service itu semua kita faham dari segi undang-undang itu dibenarkan tetapi yang kita sedikit terkilan adalah adakah serahan even penyampaian ganti atau sebelum itu adalah secara sempurna kan sebab uh, Cikgu Bak ni dah dikenali rakyat dan semua orang tahu dia ni akan melawan sama ada kes hasutan ke kes jenayah ke uh, kes sivil ke dia akan melawan so itu yang kita rasa terkilan sedikit